KPM Salam sejahtera dan selamat pagi bersama dengan saya Sean Steven di program Teroka di Didik TV KPM Apa khabar semua? Dah makan ke belum? Adik-adik murid-murid kat rumah hari ini kita ada subjek yang sangat menarik iaitu sejarah masyarakat tempat tinggal. Ha dan hari ini bukan saya seorang dia dekat set pada hari ini di program ini. Hari ini kita akan terokai subjek ini dengan seorang cikgu daripada Sekolah Kebangsaan Bandar Tasik Selatan. Memperkenalkan cikgu Muhaimin. Hai cikgu. Hai Sean. Hai apa khabar? Alhamdulillah baik. Alright, alright. Cikgu dah makan ah? Ha? Ya. Dah, dah. Okey, itu Ah, soalan yang sangat penting Tapi sebelum kita bergerak ke soalan yang lagi penting Iaitu apa, uh, untuk subjek kita pada hari ini ya. Boleh tak cikgu terangkan sedikit Sebab sedikit pasal subjek sejarah Masyarakat, tempat tinggal Apa yang kita akan belajar hari ini? Baiklah, untuk hari ini kita akan belajar mengenai sejarah tempat tinggal Iaitu yang pertama kita akan belajar Mengenai alamat ha, Di mana ah. alamat ini adalah maklumat tentang tempat tinggal kita Seterusnya kita akan belajar mengenai bentuk muka bumi Ha, kita akan belajar mengenai bentuk muka bumi yang ada di Malaysia. Hmm. Dan yang ketiga, kita akan belajar mengenai sejarah mengenai tempat tinggal. Dan yang terakhir, kita akan belajar mengenai kepentingan menjaga alam sekitar di sekitar Malaysia. Wow, menarik kan adik-adik? Ha, Okey, tetapi sebelum kita bergerak, Bermula dengan subjek tersebut, kita juga ada murid-murid tahap dua yang bersama kami. Hai, kat mana tu? Hai! Ah. Hello. Hi. Hello semua. Hai. <laughs> Okey, semua nampak kan? Hi. Ah, hai murid-murid. Adakah anda sedia untuk menerokai subjek kita pada hari ini? Ya, sedia. Ya, sedia. Ya. Alright, ada apa-apa cikgu nak tanya sebelum kita bergerak ke sesi yang seterusnya? Tak ada Alright Tetapi sebelum itu Kita akan berehat seketika Tapi jangan ke mana-mana Dan berjumpa nanti Selepas rehat ini Di Teroka Di Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula dalam Teroka di Didik TV KPM Dan subjek yang kita ada pada hari ini adalah sejarah tempat tinggal Okey cikgu silakan okay, Baiklah sebelum kita mulakan sesi pada hari ini Cikgu nak minta pelajar-pelajar cikgu yang di atas talian untuk perkenalkan diri dulu Kita mulakan dengan Putra Silakan Hai nama saya Putra Fadliq Uh, ...dari Putrajit B. Muhammad bin Zahra. Saya okay, datang dari sekolah di... ...sekolah kesihatan. Saya berasal dari KL. Okey, seterusnya kita teruskan dengan adik Alicia. Hai, nama saya Nur Alicia Fahana binti Rozani. Saya bersekolah di SK Wanda Tasik Selatan. Saya berasal di Kuala Lumpur... Okey, uh, seterusnya adik dia. Silakan dia. Kebangsaan Kedatangan Selatan. Saya lahir di Oh, Okey, baik. Terima kasih Aa, dia. Okey, okey. Saya rasa uh, takut tak cukup masa nanti. Okay. Tak apa, nanti mas bila kita ada masa lagi nanti kita akan kenalkan diri kita semua ya. Tapi okay. sebelum tu, kita boleh beralih pula kepada subjek kita pada hari ini. Cikgu, apa yang kita akan belajar pada hari ini? Ha. Okey, subjek kita untuk yang pertama ni kita akan belajar mengenai alamat. Ha. Ooh. Siapa pernah dengar perkataan alamat? murid-murid ha, Cikgu dekat rumah, siapa pernah dengar alamat? Ah, ha, Alisha pernah dengar. Yeah. Okay. Ya. Saya... Okey. Ada putra pernah dengar? Okey, kat sini cikgu ada bil elektrik. Ha, di sini kita boleh jumpa alamat kita. Seterusnya kita ada juga di parcel ataupun barang-barang yang kita beli online. Alamat ada dekat sini. Okey, murid-murid. Ha, kalau dekat murid-murid pula, dekat mana kita boleh jumpa alamat ni? Ah, ha, Putra, ada jawapan? Di, di postcard. Okey, postcard. Lagi-lagi, oh. siapa lagi nak jawab? Ah, ha, Hadi, silakan. Saya ha, di pintu rumah. Ah, ha, di pintu rumah. Okey, Alisha pula. Card. Di my card. Ah, ha, pandai Alisha. Alamat kita ada di my card ataupun my Kid. Hmm. Okey. Betul juga. Baiklah. Ah, ha, sebenarnya alamat ni apa? Sean tahu tak alamat tu apa? Okay. kalau tak silap saya yeah? alamat tu adalah tempat tempat rumah kita ya yeah, rumah kita ha Bagus, Syai. okay. sebenarnya alamat ni adalah maklumat mengenai tempat tinggal kita yang pertama alamat akan ada nombor rumah kita contohnya nombor 1 ha, contoh yang kedua kita ada nama jalan ha, dan yang ketiga kita ada poskod nama bandar dan juga negeri A ah, Sean, boleh tak bagi tahu saya dekat mana Sean tinggal? Ah, boleh sebab cikgu nak hantar hadiah kan? Okay. Ah, ya. Yeah. Okey, tempat tinggal saya. Okey, cepat. Ah, tuliskan siapa nak hantar saya, ha, nak hantarkan saya hadiah. Ah, ini dia. Nombor 32. Okey, nombor 32. Yeah. Lepas nombor adalah jalan. Yeah. Jalan 3. Okey. Ah, Jalan 3 119A. Hmm? Aha. Taman Bukit Hijau. Ceras. 56000. Kuala Lumpur, Malaysia. Ha, saya tambah pula okay, ada. Tambah negara, -negara Malaysia katanya. sikit. <laughs> Bagus, Sean. Okey, murid-murid pula. Siapa kat sini yang nak cuba baca alamat rumah dia? Okey, kita mula dengan Hadi boleh? Okey, Hadi sila. Okey. Taman Kota Warisan. Okey. Empat kosong empat enam kosong. Okey. tiga puluh. Selangor. Okey, bagus tadi. Itu adalah rumah alamat rumah Hadi. Seterusnya cikgu nak tanya seorang lagi murid kita. Ha, cikgu nak tanya Adam boleh bacakan alamat rumah kamu? Saya tinggal di Sinyak 646 Tasik Ehat, Bandar hmm. Tasik Selatan 57000 Kuala Lumpur. Okey, bagus. Hmm. Maksud dia semua dah tahu alamat rumah masing-masing. Okey, so tadi kita dah sentuh pasal alamat rumah. Kenapa? Okay. Apakah kepentingan ah uh, pengetahuan pasal alamat rumah memang saya dah tahu tapi saya nak tahu pandangan cikgu pula okey murid-murid ataupun penonton di rumah kenapa kita perlu tahu alamat alamat rumah yang pertamanya alamat rumah ni penting untuk nak tahu keberadaan kita ha, kita ni berada di mana contoh lain kita juga boleh gunakan alamat rumah ni untuk urusan seharian contoh ibu-ibu ha, kita nak beli barang dekat online ataupun atas talian Ha, mesti dia minta alamat bukan? Ha, kalau tak ada alamat takkan postman tu nak letak dekat tepi pintu pagar aje. Ha, betul tak? Ha, itulah kegunaan alamat. Ah, alright cikgu. So, kita dah sentuh pasal uh, berkenaan dengan alamat. Yeah. Apa pula kita nak bincang pada hari ini? Okey, seterusnya kita akan bincang mengenai bentuk muka bumi. Ah, oh. ha, kita akan lihat apa jenis bentuk muka bumi yang ada khususnya di Malaysia saja. Ha, kita takkan masuk dekat Arab Saudi semua kita tak masuk. Ha, hari ni kita belajar pasal Malaysia saja. Bentuk muka bumi di Malaysia. Alright. So untuk itu jom tonton video. TV KPM juga lo tengok video. Ah, Sean, okay. apa okay. yang kita lihat tadi dalam video tadi? Okey, dalam video saya nampak ada pokok, ada sungai, ha? burung pun saya rasa ada nampak. Betul tak, Ego? Betul, Sean. Okey. Ha, ah, dalam video tadi kita nampak banyak bentuk-bentuk muka bumi yang ada di sekitar Malaysia dan di luar negara. Oh, ha, ah, tadi ada sikit tadi kita fokus video kepada bentuk muka bumi. Bentuk so, burung bumi. tak kira Ya, lah. yeah, betul. Ah, okey, okey. Okey, sekarang cikgu nak tanya Juwita. Apa yang kita lihat dalam video tadi? Boleh tak Juwita sebut sikit? Saya nampak sungai dan pantai. Okey, kita nampak sungai dan pantai. Cantik tak pantai. pantai tadi? Cantik. Cantik kan? Ha seterusnya cikgu nak tanya Putra. Putra, apa yang kamu lihat dalam video sebentar tadi? Uh, saya nampak bentuk tanah, tanah rata. Okey, tanah rata. Tanah rata. Dengan tanah tinggi. Tanah tinggi. Tinggi. Okey, baiklah. Terima kasih Putra. Okey, penonton di rumah. Tahukah anda bahawa di Malaysia ni kita ada hanya empat bentuk muka bumi? Ah ha, penonton pernah dengar tak bentuk muka bumi tanah pamah ataupun tanah rata? Ha, kita juga ada tanah tinggi. Seterusnya kita ada pesisir pantai. Dan yang terakhir kita ada sungai. Murid-murid semua pernah dengar tak perkataan-perkataan yang cikgu sebut tadi? Dengar. Okay, cikgu. Okey, kan? pernah kan? <laughs> Saya pun pernah. jadi murid pula. <laughs> Ah, okey cikgu. Sebab yang tadi tu kita dah dah bagi tahu kan ada empat empat jenis muka bumi. Yeah, yeah. Okey, apa kepentingan? Kenapa kita perlu tahu uh, empat jenis muka bumi ni? Macam tadi ada tanah, tanah rata pun tanah pamah. Tanah pamah tanah kita pamah, ada. Tanah tinggi, tanah tinggi kita ada. Ah, sungai, persisir, sungai kita ada. Dan juga pantai. Pantai. Okey. Okey, kalau kita nak lihat kepentingan uh, bentuk muka bumi, sebenarnya bentuk muka bumi ni dia akan mempengaruhi cara hidup masyarakat dekat situ. Oh. Ha, kita bagi contoh kalau dekat pantai lah. Ha, masyarakat dekat kat situ dia akan lebih kepada aktiviti pantai. Dia akan makan ikan, uh -huh. dia akan pergi mancing. Rumah dia pun atas laut. Ah ha, contoh ni oh. di Sabah. Orang-orang ha, Bajau, Bajau laut. Dia tinggal di atas pantai ataupun dalam laut. Ha, rumah dia pun dia buat dalam laut. Ha, itu kita boleh tengok kepentingan. Yang pertama, yang kedua bentuk muka bumi juga mempengaruhi ekonomi setempat satu-satu kawasan contoh kita ambil Kuala Lumpur okey ha, Kuala Lumpur kan dia jadi pusat ekonomi di Malaysia sebab okay. apa tanah rata kita mudah nak bangunkan bangunan tinggi-tinggi ha, cuba Sean bayang kalau kita nak buat bangunan dalam laut eh, ha, logik tak kalau ha, logik kan kena atas laut eh susah juga ha, susah kan ha. Oh, okey okey okey. Cikgu boleh tak bagi uh, contoh kan hmm? kita dah cakap pasal empat uh, yeah. bentuk muka bumi tersebut. Hmm? Boleh tak cikgu uh, terangkan ataupun berikan contoh kepa, uh, kepada kepada murid-murid semua dekat hmm? rumah ataupun uh, atas talian, uh, mungkin contoh tempat ataupun negeri. Okey, contohnya kalau kita lihat uh, tanah pamahlah. Hmm. Ha, negeri yang paling popular untuk tanah pamah adalah Kuala Lumpur sendirilah. Kita ada bandar raya Kuala Lumpur. Oleh seterusnya kita ada kawasan menanam padi ataupun jelapang padi di Kedah. Ha, kalau di uh, kawasan pantai pula kita ada kawasan pantai timur. Ini ha, semua orang suka pergi pantai betul? Ah ha, dekat sinilah tertumpunya ekonomi pelancongan untuk pantai. Ah ha, ha, Menarik okay. kan? Ha ha. Kan kan? Sangat menarik. Tapi cikgu sebelum kita mulakan program ni, cikgu yeah. ada bagi tahu cikgu nak bawa kita ke tempat lain. Ha yeah, betul. betul ke cikgu? Ya yeah, betul. Oh okey. So macam mana tu cikgu? Ah ha, jom cikgu nak bawa kamu teroka di dua. Ha, tempat tinggal di sekitar Malaysia. Pertama kita akan pergi ke bahagian pantai timur. Kita nak ke mana? Kita nak ke Terengganu. Wow. Jom kita petualangan di detektif TV KPM. dekat mana sekarang? Ha, Sean, kat mana kita sekarang ni? Tadi cikgu cakap kan? Ha, kita ha. sekarang dekat Terengganu. Yes, wow. kita dekat Terengganu. Tadi ha. video tadi kita tengok ha, banyak kawasan pantai, tumbuh-tumbuhan. Ha, siapa tahu kampung apa yang cikgu tunjuk tadi? Sean tahu tak kampung apa? Uh, Sean boleh teka? Nak teka. Ada pantai, ada... Oh, uh, I pun Pumbuhan. tak pastilah cikgu. Mungkin cikgu boleh bagi jawapan sebab I pun tak pasti sangat. Okey, <laughs> baiklah Sean. Ha, jawapannya ialah Kampung Rusila yang ah, terletak di, nak sebut. Marang, Terengganu. <laughs> okey, okey. So dekat sana ada apa cikgu? Ah, ha, dekat sini Kampung Rusila ni kalau kita tengok pantai dia ialah pantai yang jenis pasir yang putih. Ah, oh. ha, dia berbeza dengan pantai yang sebelah uh, Potdisen semua tu. Ah, yeah. ha, dia lagi cantik, air dia biru. Ah, ha, dan dekat sini banyak aktiviti-aktiviti uh, yang masyarakat boleh buat. Ha, contohnya mereka boleh buat uh, mandi-manda, kalau petang-petang, ada orang -petang. ha, selalu main wow dan juga memancing. Ha, baiklah cikgu nak pergi ke pelajar kita. Boleh cikgu tanya? Uh, tadi video yang kamu nampak tu apa tumbuhan yang ada di kawasan pesisir pantai? Ha, yang hijau-hijau tu apa yang kamu nampak? Siapa boleh bagi jawapan? Ah, ha, Putra dulu. Saya cikgu. Okey, Alicia apa? Apa yang kamu nampak? Pokok ru. Okey, bagus. Saya okay, cikgu saya. Okey, seterusnya. Ah, uh, murid lain pula. Hadi? Saya. Okey, ha, Juwita dululah. Pokok kelapa. Pokok kelapa. Okey, Juwita. Pokok nipah. Pokok nipah dan putra ada nak jawab? Okey, tak ada. Ha, Murid-murid lain dah senaraikan dah semua pokok-pokok yang ada di kawasan pesisir. Pantai. Wow, ha, Murid-murid semua dalam talian ni semua bijak-bijak. Saya pun tak perasan. Saya ha, nampak ye. pokok tapi tak tahu nama pokok. Ah ha, betul. Wow. <laughs> pandai kan mereka okey baiklah ha, kalau kita nak lihat uh, sejarah rusila ni hmm? ha, sebenarnya rusila ni berasal daripada apa siapa tahu siapa boleh teka ha, rusila ni macam mana dia dapat nama siapa ha, tahu tak rusila rusila Kataan tu apa macam ha, rusila macam berasal daripada perkataan sila okey sila okey okay, sikit okey alishya nak jawab tadi apa Alicia? Pokok, pokok ru yang bersila. Pandai. Oh. Ha, kita dah dapat jawapan. Nama sila berasal daripada pokok ru yang keadaan akarnya dalam keadaan bersila. Ha, cuba murid-murid kat rumah pejam mata, bayangkan pokok dalam keadaan bersila. Ha, menarik tak? Ha, tak pernah jumpa kan? Ha, tapi pokok ni pernah wujud di kampung... ...Rusila. Oh, itulah asal namanya. Yeah, itulah asal nama Wah. kampung... ...Rusila. Setiap hari saya, ben saya belajar benda baru. Ya, ha. yeah, betul. Okay, so kami dah terokai... ...kawasan Terengganu, uh, Rusila kan? Uh, bukan Rusila, tapi uh, kampung tersebut. So, sekarang ada uh, tak apa-apa lagi... ...yang cikgu nak terangkan... Uh, ...berkenaan dengan uh, kawasan tersebut? Okay, Rusila ni kita... ...terkenal dengan aktiviti... Ah, ha, siapa tahu? Siapa nak jawab? Apa ekonomi utama di kampung Rusila? Murid-murid cikgu. Siapa nak teka? Okey, Hadi, silakan. Nelayan. Okay, Okey, pandai Hadi. Ha, mana Hadi tahu? Ah, ha, kampung Rusila, orang kampung Rusila ni kebanyakannya bekerja sebagai nelayan. Ah, ha, nelayan ni maksud dia orang yang tangkap ikan. Ah, ha, dan di sini banyak juga kedai-kedai kerepuk. Ah, ha, su Sean suka makan kerepuk? Yes, I yes. baru saja nak sebut. Pergi Cameron Town mesti makan, makan keropok leko. Kere yes. yes. Cikgu ada tak? Ada bawa sekali? Oh tak bawa. Ha, keropok leko hari maaf. ni tak bawa. Dah ha sebab pula. PKP tak boleh nak rentas negeri, mm. tak boleh pergi beli ya. Ha uh -uh. okay. Siapa tahu kat sini bahan-bahan uh, buat keropok leko? Ha ini cikgu nak ajar masak sikit. Ha, Adam, nak tanya apa? Boleh saya tanya keropok Kerepot diperbuat daripada apa, cikgu? Okey, Adam. Soalan yang bagus. Ah ha, semua tahu makan kerepot. Sean tahu tak bahan-bahan nak buat kerepot macam mana? Uh, kalau kerepot leko tu ikan ha, lah. Ikan, okey, bagus. Ikan. Kalau nak masak tu kena guna minyak ah. Ha, betul. Ha, itu saja yang saya tahu. Saya tahu ha, makan. Ikan, minyak. Ah ha, Tak berapa nak betul sebenarnya. <laughs> ada lagi sikit. Ha, ada lagi sikit. Kalau murid-murid nak tahu, kerepot leko ni diperbuat daripada isi ikan. Oh. Ha, isi ikan. Ikan apa? Ah ha, kita tak boleh guna ikan sebarangan. Kita boleh guna, pertama kalau dekat Terengganu, yang paling popular lah. Ikan tamban. Oh. Ah ha, ikan tamban. Hmm. Okey. Selain tu kita juga ada ikan parang. Oh. Ah ha, isi ikan parang. Dua ni antara kerepuk yang paling popular lah. Ha. Okey, tadi dah ada isi. Isi mm. ikan kan? Ha, takkan kita nak masuk tulang sekali? Tak. Kita ambil isi ikan saja. Seterusnya, kita campurkan dengan tepung. Oh, okey. Ha, ada tepung. Dan juga sedikit sagu. Ha, kita uli-uli wow. dia jadi doh. Dan kita, apa nama, kalau orang tengah dia pakai, uh, ulikan dia lah jadi dalam bentuk panjang. Jadilah kerepuk leko. Ha, macam itulah cara nak buat kerepuk eko. Okey cikgu. Okey cikgu saya dah lapar dah. Ha. Tapi sebelum itu sebelum saya pergi makan pula, ha. kita sekarang balik ke mana pula? Kita pergi ke mana pula? Ha. Okey, kita dah teroka Terengganu tadi. Ya. Seterusnya kita nak pergi ke kawasan pesisir sungai. Woo. Dekat mana kita nak pergi? Jom terbang. Ha. Dede TV KPM Wow, sekarang cikgu, kita dekat mana sekarang? Okey, Sean, ha. kita berada di Sarawak. Ha tadi kita Ooh. dah terbang. Ha yang visual kita tengok tadi ialah ha? visual Kampung Gedong. Oh, Kampung Gedong. Ha, kampung Gedong, Chong. Ha dekat sana ada apa? Dekat Kampung Gedong ni uh, kita ada Pertempatan orang Melayu, hmm? orang Iban okay. dan juga orang Bidayuh. Ini ha, tiga bangsa yang paling kaum yang paling banyak di Kampung Gedung. Ah ha, okey so berkenaan dengan bentuk muka bumi eh dekat Kampung Gedung ni eh? kalau kita nak uh, nak beri kategori ataupun jenis tempat yeah. muka bumi. Ha, ada apa dekat sana? Okey Sean, uh, Kampung Gedung ni kita kategorikan sebagai sungai. Kalau kita tengok dalam okay. video tadi, mm. ah ha, Sean perasan tak ada sungai yang sangat besar yang panjang. Ah, nampak, ah nampak kan? Ah nampak. Ah sepas tu kalau kita tengok dekat kampung gedung ni rumah-rumahnya berada di dekat dengan sungai. Perasan tak dalam video tadi? Ah, ada ah, kan? Perasan, banyak perasan. banyak sungai dan kemudahan awam yang dibina dekat dengan sungai. Ah dan saya rasa sebab cara hmm? uh, cara susunnya rumah-rumah tepi sungai, yes, pastinya sejarah Kampung Gedong pun memang menarik. Boleh terangkan cikgu? Okey, baiklah. Murid-murid, kalau nak tahu Kampung Gedong ni berasal daripada perkataan gudang. Oh? Ah, ha, gudang. Apa itu ha. Syong? gudang? Gudang ah. Gudang. Gu gudang tu. Pasal gudang bukan? Bukan. Eh, bukan. Okey. Eh, bukan eh? <laughs> okay. ha? Baik, cikgu yang terangkan silap pula. Takut silap pula ha. saya. Syong takut. Ah, ha, jadi cikgu lah yang tolong terangkan. Ha, Okey. cikgu. Gudang ni sebenarnya tempat penyimpanan padi. Ah ha, padi yang kita makan tu beras tu itulah tempat gudang yang menyimpan padi. Ha, dan gudang ni dah ada cerita dia. Okey. Ha, pada seribu tahun yang dulu ya yeah. ha, ni tahun dah ada sekumpulan lanun. Ha, oh. lanun. Orang jahat. Ah ha, orang jahat dia hmm. pergi rompak gudang ni. Aha. Ada ha, pergi rompak dan dia rampas gudang ni ha, daripada penduduk kampung dan gudang ni sebenarnya dia berada di wujud bangin di Sungai Sadong. Oh. Ha, jadi apa kaitan kamu rasa? Um, tahu tak? Yang saya tahu tu yang gadong. Gedung? Eh sorry, ged gadong. Gedung kan? Yes. Lepas tu I pun I pun tak tahu macam mana nak nak nak, nak kaitkan. Ah. Ha. Ah. Ha, sebenarnya murid-murid semua penduduk kampung yang seribu tahun dulu, hmm. Ah, ha, dia dapat idea tau. Ah. Ha? ha, tadi dia ada perkataan gudang kan betul? Ha. ha dan Sungai Sadong iaitu Sadong. Okey. Ha, dia gabungkan dua tu jadi oh. Jadi apa? Oh, gedung. Yes, Begitu Jadi gedung. Lah. Ha, begitulah. Alah. Cerita yang, dia. Yang murid-murid yang sedang menonton sekarang dalam talian, faham tak apa yang cikgu cakap tadi? Faham. Oh, okay. mau tanya. Ha. Okey, Hadi faham. nak tanya apa ya Hadi? Apakah jenis-jenis ikan yang ada di kampung gedung? Ah ha, bagus soalan Hadi. Tadi kita tengok sungai. Ah ha, dalam sungai mesti ada ikan. Okay ikan yang ada di kawasan Kampung Gedong ni ataupun Sungai Gedong ni, antaranya ialah ikan keli. Ah ha, itu biasalah. Ah ha, kita juga ada udang. Ah. Ah siapa tahu tak? Udang ni dia tinggal kat sungai. Ha, bukan it dekat it laut saja. Bukan dekat laut. Ah kita pun ada udang sungai. Oh. Ha, dan kita ada ikan kerai dan banyak lagi ikan ikan yang ada di sungai Gedong. Wah, saya dengar ha, menarik, ikan, kan udang, ada apa lagi dekat kampung Gedong ni? Okey, okay. satu lagi kita ada binatang berbahaya. Oh, ha, apakah itu? murid-murid, ha, boleh teka tak binatang apa yang buaya. berbahaya dekat sungai Gedong ni? Buaya. buaya. Bagus Putra dengan Hadi. Kita ada buaya. Ya betul. Yeay. Ah oh. ha, di Sarawak sangat banyak buaya uh -huh. tapi tak adalah buaya tu pergi kacau orang tidak. Uh, okay. ha, dia hidup di kawasan dia sahaja. Dia tak uh -huh. mengganggu oranglah. Kecuali kita yang ganggu dia. Ah uh, okey janganlah kita ganggu buaya pula. Ah uh, betul. Uh, okey cikgu. So kita dah sentuh hmm? pasal dua kawasan ataupun dua negeri uh, di Malaysia yeah, dan betul. juga bentuk muka bumi tapi di hadapan saya ni saya ada hmm? nampak ada model, ada gunting, ada pembaris. Lepas ni kita buat apa cikgu? Okey, seterusnya kita akan membina model tempat tinggal saya Aha. berdasarkan apa yang cikgu ajar sebentar tadi. Ah, ah. okey. So, sebelum Bina kita model. beralih kepada pembinaan model tersebut, kita yeah. akan berehat seketika dan kembali semula di Teroka di Didik TV KPM. TV KPM Dedik TV KPM Kembali semula ke teroka di Dedik TV KPM. Okey, sebelum kita beralih kepada pembinaan model, memang saya sangat-sangat yeah. interested memang nak buat sebab saya right. memang suka buat benda dengan tangan, tapi sebelum tu kita nak dapatkan rumusan ataupun nak dapatkan pendapat uh, daripada murid-murid kita dalam talian sekarang. Apa yang anda semua telah belajar daripada subjek kita untuk hari ini? siapa nak jawab? Angkat tangan. Apa yang kita dah belajar hari ini? Okey, Hadi. Ha. Uh. Okey, Hadi dulu. Tentang muka bumi. Ya, yeah, pandai bentuk muka bumi. Okey, lagi? Selain daripada Hadi, siapa lagi nak jawab? Alicia Alisha? Kita dah teroka kampung alamat. apa tadi? Okey, alamat Bagus ha. Kampung apa kita teroka tadi? Ada dua Ada dua Siapa nak sebut? Ada dua kampung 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 Rusila yeah. Okey, bagus Alicia, Putra Kampung Rusi Ada satu lagi? Kampung Rusila Kampung apa satu lagi? Putra? Kampung Gedung. Okey, Kampung, Kampung Gedung. gedung. Okey, Alhamdulillah. Murid-murid ha. ingat apa yang cikgu Memang ajar tadi. Memang lah. bagus. Tepukan untuk murid semua. Bagus, tepukan untuk murid semua. Memang baiklah. Bijak semuanya. Okey, so kita dah yeah, tahu Sean. dah apa yang kita dah belajar. Kita yeah. balik pula kepada pembinaan model. Saya dah tak boleh tunggu lagi, cikgu. <laughs> Okey, Sean dah teruja. Ha, jom, kita teruskan. Untuk pembinaan model, ha, langkah pertama yang cikgu akan buat adalah... Kita nak bina hipotesis. Yes. Oh, ha, hipotesis? Yes. Okay. Hipotesis ni kita belajar kat mana, Sean? Dulu-dululah. -dulu -dulu -lah. yes. dulu Dulu-dululah masa Sajik saya kan. Subjek apa? Ha, subjek sains kalau tak silap saya. Ya, betul. Ha. Kita menggunakan kemahiran sains dalam sejarah. Ah, oh. ha, Menarik tak? Kita dah gabungkan dua subjek. Ha. Okay, sekarang, macam mana kita nak bina hipotesis? Kita kena tanya soalan dulu. Okey. Apakah soalan tersebut, Cikgu? Okay, soalannya, adakah ha, tempat tinggal murid-murid semua strategik dan menjadi tumpuan. Ha, untuk menjawab soalan ini, cikgu nak tanya Hadi. Okay, boleh Hadi? Dengar cikgu? Okay, Hadi, cikgu nak tanya satu soalan. Adakah ha, dekat tempat kawasan tinggal kamu ni, banyak tak kemudahan awam? Dan kamu rasa kemudahan awam ni penting tak untuk kamu? Saya rasa dekat kemudahan awam penting untuk kita. Okey, bagus Hadi. Orang lain nak cuba? Okey, Putra. Ah, ha, Putra, apa dan yang dia. kamu boleh fikirkan? Uh, dan ia juga semakin maju. Okey, oh. bila kita ada kemudahan awam di tempat tinggal kita, tempat tinggal kita akan semakin ma Ju, bila kita maju, hmm? apa jadi kat hidup kita, Sean? Lagi senang. Yeah, betul. Ah. Bila kita dah maju, kehidupan kat kawasan kita akan jadi lebih senang. So kemudahan-kemudahan tersebut kan, ada bagi contoh. Boleh saya a uh, cubalah mungkin. Okay. So kalau Cuba, kedai Sean. untuk saya yang penting tu kedai makan sebab saya suka sangat makan. Yang tu ada adakah itu dikategorikan sebagai kemudahan? Yeah, betul. Oh. Ah, ha, itu salah satu contoh kemudahan. Awam. Okey murid-murid, ada tak yang nak bagi contoh kemudahan awam yang kamu tahu? Okey Putra? Saya. Okey Putra dulu. Saya. Kolam renang. Ah, kolam renang. Suka berenang ke Putra? Ha uh ah. -huh. Okey, seterusnya Alisha. Apa yang kamu klinik tahu? Klinik padang. Klinik. Ah, betul. Wow. Klinik. contoh-contoh ha, contoh yang memang bagus kemudahan awam. Sabuk. Kalau uh -huh. tak ada klinik kita nak sakit nak pergi kat mana? Ah. Uh. Ha, susah tak kan tak kalau tak, tak ada klinik? Kena ada klinik. Okey, so untuk semua contoh ni cikgu, yeah. bagaimana kita nak bina model pula? Okey, seterusnya kita akan melangkah kepada membuat lakaran. Okey. Ha, murid-murid semua dah ada. Imajinasi dalam minda murid-murid. Ha, rumah murid-murid ni macam mana? Ha, dekat mana? Ha, jalan dia macam mana? Ha, semua dah dalam minda kan? Ha, jom cikgu ajar. Cara untuk membuat lakaran. Okey. Okey. So kalau macam saya cikgu kalau saya tak pandai lukis pun boleh kan sebab dia lakaran je kan? ya, ha, yeah, lakaran ha. je. Um, cantik tak tu? Kita kita baikkanlah tak apalah. Ha, ha. Ikut kemahiran masing, masing lah. Okey. So okay, untuk mula-mula tu... murid-murid, ha cikgu ada ni warna ni. Okey. Saya okay. suka warna oh, Okey, tak apalah hitam pun boleh. Hitam boleh eh? Ha. ha. Ha, langkah pertama kita akan melukis jalan perhubungan. Apa yang dimaksudkan jalan perhubungan? Okey, kalau tak silap saya, hmm? ia daripada perkataan hubungan, yeah. Ia menghubungkan satu kawasan dengan kawasan yang lain. Ya, yeah, betul ha. Sean. Ha, jalan perhubungan ni boleh jadi jalan raya hmm. ataupun sungai. Okey. Okey, cikgu akan lukis dulu jalan raya. So kalau murid-murid dekat rumah ha. yang sedang menonton anda juga boleh cuba untuk yeah, melukis betul. kawasan perumahan anda ya. Untuk sekarang kita tengah buat apa nama ha, ni? Lakaran uh, jalan raya. Lakaran jalan raya yang menghubungkan uh, jalan perhubungan, perhubungan uh, utama lah. Kalau rumah anda ada sungai, boleh lukis sungai. Tapi nak lagi senang sikit, kita gunakan pembaris, kita gunakan pensel ataupun marker pen untuk melukiskan jalan raya. Besam mana tak apa nak kecil nak besar bergantung kepada ya, betul bergantung kepada kita. Ah. Ha. Okey, seterusnya jalan raya dah siap. Ha, kita akan teruskan dengan rumah kamu dekat mana? Okey, cikgu akan lukis je. Ah ha, petak ajalah rumah cikgu. Ah. Ha -ha. Rumah ha, ada cikgu. Tak ada tingkat-tingkat, oh, ha, bumbung, ha. ha. bumbung ada. Ah. bumbung ada. Ah ha. seterusnya cikgu lukiskan bentuk muka bumi yang ada. Okey, cikgu nak tukar pen dah. Okey. Hitam ni tak berapa cantiklah. Okey. Okey, kita, guna... kita nak lukis pantai. Ooh. Okay, lukis sikit. Ada air. Oh, cikgu ada pandai ombak. lukis. Ha? sikit-sikit. Okey, lagi dekat rumah cikgu ada. Sean nak try lukis bukit? Ah, boleh, boleh, boleh. Ah, kita bagi tapi Sean saya, try. saya ah, bagi amaran kepada cikgu lah. Mungkin <laughs> saya nak lukis bukit tapi Nampak macam sayur pula. Okey, sebelah ha, mana cikgu nak saya? Dekat sini, Sean. Dekat sini, kat belakang rumah. Ha, ya, yeah, belakang okay. rumah cikgu ada okay. bukit. Okey, okay, macam ni. Ada bukit tinggi. Ha, bukit tinggi Ni Ini macam... Ha, bukit tinggi. Okey, ada pokok atau bukit. Aa, macam ni lah. Boleh kan cikgu? Okey. Ha. Kita tengok hasil Sean pula. Cantik kan? Cantik kan? Boleh dapat A cikgu? Boleh. Ha. Dulu seni <laughs> tak baik sangat. Tapi, ah okey. Okay. Ada apa lagi cikgu? Baiklah, seterusnya kita akan lukiskan Kemudahan awam yang ada di tempat kita Okey ha, Contoh dekat kampung cikgu ada sebuah masjid Oh, alright ha, Dan tak banyaklah kemudahan awam yang lain uh... ha, Jadi aktiviti kita hari ini Senangnya murid-murid Okey, ini contoh lah ha, lakaran Sekarang cikgu nak kamu fikirkan Apa kemudahan awam yang lain Yang kamu boleh tambah dalam lakaran ini ha, Contohnya kat kampung cikgu, cikgu nak tambah parking hmm. ha, Parking sebab apa? Senang orang datang pantai nak parking. Ah ha, betul. Ah, ha, tak juga. adalah selera sangat dia orang parking. Mm -hmm. Okey, jom kita lukis parking. Parking. Cikgu nak warna. Dia adalah bangunan ataupun petak parking. Ah uh, parking bertingkat. Parking bertingkat. Ha, kalau kita buat atas tanah takut hmm. tak cukup. Ah. Uh ah, -huh. ha, jom okay. kita lukis tempat letak kereta Tepat bertingkat. Tempat letak kereta ha. bertingkat. Ada berapa tingkat cikgu? Cikgu buat Uh, tiga. tiga je lah Okey lah cukup lah kan Tinggi-tinggi ha, nanti Gayat. <laughs> Okey, seterusnya okay. cikgu nak buat gerai makan. Ah, yang paling penting. Ah, hari ini kita sebut pasal makan saja mm, -hmm. eh, mm -hmm. Ikan. Okey, cikgu una. nak buka lagi. Makan. Dan satu lagi cikgu nak tambah pusat hentian setempat. Atau dalam bahasa Inggerisnya one stop center. Center. Ah, oh. pusat hentian setempat ni banyaklah fungsi dia. Okey. Fungsinya macam mana cikgu? Ha, contohnya kita boleh letak pasar raya kat situ. Oh. Ha kita semuanya kita rangkumkan dalam satu tempat. Kot futsal boleh. Oh. Ha badminton boleh sebab tu ha. saya nak buat bertingkat. Ha supaya... biar dia tinggi-tinggi semua boleh masuk dalam. Hmm. Ha baik, bagus baik, tak baik. idea tu? Okey so okay. kita dah ada lakaran kita. Okey cikgu nak tunjuk yang dah siaplah. Ha kita fast ha, ini adalah yang dah siap. Okey yang ni yang dah cikgu warnakan. Cikgu pun tak berapa pandai sangat melukis. Tapi cantik juga. Cantik jadi juga lah kan. Boleh lah kan. Ah. Okey. Sekarang cikgu dah lukis semua. Okay. Sekarang cikgu nak minta yang dekat rumah pula. Okay. Boleh tak tunjukkan hasil lakaran kamu. Dah siap ke murid-murid kat rumah? Hasil lakaran? Okey, kita mulakan dulu dengan Nur A. Ah. Tak nampak. Ai uh, ha, okay. Alisha, Farhana. Okey. Alisha angkat sikit. Uh, wow. Okey, ai nampak jalan okay, raya. macam ni. Ada apa lagi? Okey, apa ni. yang Alisha lukis tu Alisha? Cerita sikit. Ya Alisha, silakan. Ai ha, Alisha kena kuat sikit sebab tak dengar. Oh, dah ha, ada yang warna dah. Warna. Okey, silakan Alisha. Okey, nampak tak Okey, tak dengar ataupun mungkin kita boleh tolong terangkan kepada mereka yang uh, sedang okay, menonton uh, di rumah. Okey, dia uh, bermasalah. Okey, Alisha cakap tu dia ada sawah padi. Ah, okay. ha, cikgu rasa sawah padi tu nampak dia lukis. Sawah padi, ah. Ha? Ha, ada Maksud hospital, ada. ada apa tu dewan, eh masjid, oh, ha, masjid. kubah eh, masjid cantik. tu. Ya. Yeah. Okey, apa lagi Alisha yang ada? Alisha ada dewan serbaguna tu kat bawah tu. Cikgu nampak. Okey. Uh, ada macam ha, taman permainan. Main ah, mainan. Okey, bagus. Yang warna ungu tu cikgu rasa rumah Alisha tu. Oh, cantik warna kan? ungu. Ha ah. Uh -huh. Alright. Okey, terima kasih Alisha. Okey, so kita dah nampak contoh kan contoh. daripada salah satu murid kita yang telah pun melakarkan uh, binaan moden mereka. Tapi sekarang Uh, ada tak apa-apa langkah sebelum kita bermula untuk membina model yang kita nak yang buat masa. pada hari ini? Okey, seterusnya kita akan bina model pula. Ya. Ha, kejap lagi kita akan beralih pada sini. Boleh bentang ya? Uh, Okey, saya rasa kita ada masa untuk lagi satu. Lagi satu ha, pelajar. Lagi satu ha. pelajar boleh tak? Kita minta Putra lah. Boleh? Okey. Okey, Putra silakan. <tuk> oh. Ini ini adalah hasil uh, lakaran saya. Okey Putra, sila terangkan. Sekejap. Di sini adalah apartment saya tinggal, okay, tempat okay. tinggal saya. Okey. Di sini adalah sekolah saya. Okey, sekolah. Nama wow. uh, uh, di sini juga ada masjid, masjid. Masjid. Ah, uh, Penaman saya pula ialah uh, Medan Selera. Okey, Adam. Kolam renang. Tempat re rek riaksi dan padang bola. Wow. Okey, bagus. Banyak yang Putra Tambah. Tadi cikgu dengar Putra Tambah padang. Hmm. Ah, ha, food court ataupun oh. Medan Selera. <laughs> sangat penting. Ah, <laughs> ha, sangat penting eh ha, makanan ha. ni. Macam kira lengkap pula. Ha, lengkap sangat. Ah, ha. ha, okey, bagus. Okey, so Uh, ada apa-apa lagi cikgu nak tambah sebelum kita bermula uh, membina model kita. Okey, tiada. Ha, kita akan teruskan dengan langkah seterusnya iaitu membina. Okey, ha, murid-murid kat rumah, kamu tahu tak yang kemahiran kita guna hari ini ini kita aplikasikan kemahiran lukisan ataupun dalam ha, senang katanya seni visual. Hmm. Ha. Hari ini kita aplikasikan dalam bentuk lakaran dalam pembelajaran sejarah. Okey, seterusnya kita akan beralih kepada model. Okey, model ni dia ada beberapa langkah untuk kita buat. Okey, pertama kita perlu kita perlu pilih bahan-bahan. contohnya cikgu gunakan apa ni Sean? Um, nampak macam kayu aiskrim tapi lagi kecil. Okey kayu aiskrim yang dah dipotong sebenarnya. Oh, okey, ha, okey, okay, okay, pendek. Okay. Ah, ah, ah. Ha, kita uh, cikgu potongkan siap-siap. Oh, ingat dia ha. je aiskrim mini macam tu okay. kecil. Okey, ni ialah batang okay. batang aiskrim. Alright. Kita juga ada cardboard. Okey. Ha ni ialah cardboard. Ha ni semua cikgu guna bahan kita semula. Oh, ha, murid, murid tak perlu pergi beli baru. Cikgu dah dah potong kan daripada kotak ha, yeah. besar ni daripada besar dah potong kecil-kecil. Oh. Cikgu potongkan kepada okey. Yang kecil. Ha. Okey, seterusnya kita ada juga ini plus the scene okay. ataupun bahasa Melayunya tanah liat. Yes. Yes. Ha di sini cikgu ada. Ni apa ni? Yang dah dipotong sarang telur. Oh ya. Yeah. Ha rasa cikgu nak buat apa dengan sarang telur ni? Dia nampak macam eh macam bukit. Yes. Ha cikgu nak buat bukit. <laughs> Okey. Okey, seterusnya kita dah ada bahan-bahan. Ha ini adalah bahan pelekat kita iaitu okay. pita pelekat. Mhm. Ha, dan ini gunting. Cikgu nak pesan dekat murid-murid kat rumah. Ha, mestilah ada mak ayah bersama bila kita gunakan benda tajam. tajam. Ha, ini nasihat cikgu. Jangan kita potong bila tak ada mak ayah. Ha, sila pastikan mak ayah mengawasi setiap apa yang kita buat. Ya, bagus okay, juga kalau ada dua-dua dekat sana kan. Ya, betul. So bila ada apa-apa bantuan yang diperlukan yes. sama ada untuk memotong ataupun untuk melekat, kalau buat sama-sama hmm. lagi menarik. Ya betul ha. Sean Ha sekarang kita dah tengok bahan-bahan, sekarang kita nak melihat ataupun cikgu nak kamu semua cuba fikir apa reka bentuk yang sesuai. Contohnya di sini, ha cikgu gunakan reka bentuk bangunan bertingkat. Ayang ha, Cikgu sebut tadi one stop center. Ah ah. Ada cikgu sebut kan? Ini uh, uh, yeah. ha, bangunan ber tingkat. Okey. Seterusnya cikgu juga gunakan bentuk silinder. Okey. Ah ha, silinder ni kalau saya nak tahu ialah satu bentuk yang kuat. Oh kuat. Kalau ha, sebab bandingkan tu, Kalau dengan... kita tengok tiang bangunan, ya, yeah. bentuk dia silinder. Ah, uh, ha, jarang kita nak tengok bentuk petak. Ya. Ah ha, sebab dia lebih kuat. Ha, lebih banyak daya yang kita boleh hmm? tampung guna silinder ni. Oh, masuk pula ilmu sains ya. Yeah, ah. Ha sekarang kita nak <laughs> buat menggunakan ilmu sains pula. Tadi yeah. dah seni visual. Hmm? Ha sekarang kita nak masuk ilmu sains dalam sejarah. Okey. Okey, baiklah kita mulakan dulu dengan yang paling senang iaitu cikgu nak buat Okey, ini ialah kita punya tapak. Ya. Yeah. Okey, cikgu nak potong sikit Air laut Air laut? Oh ya, yeah. sebab warna biru ha, warna kan Warna biru, ha. air laut Okey So, kita potong macam ada Okey, potong sikit Ada macam Bentuk Dia punya inilah. Hmm. Okey, kita sambung sikit Okey, Sean cik... boleh ha. tolong cikgu tak? Okey, boleh cikgu Sean tolong buat bukit boleh? Okey, bukit ha, Pakai tanah liat ni Oh, ini ha, ingat silakan. pakai cat tadi. Okey, pakai tanah dia. liat. Tak, so, pakai liat. Cikgu nak saya buat macam mana? Ha, buatlah ikut kreativiti, Sean. Okey. Okeylah, macam ni lah. So, takkan bukit dia botak semacam kan? Ha, botak kita semacam. Ah, ha, <laughs> macam kepala saya pula okay, tak nak Okey, di sini nak, cikgu ada ha. juga uh, papan tu. Iaitu cardboard yang cikgu nak buat uh, bangunan bertingkat. Okey. Nah, ha, kat sini cikgu dah letak dah betik. Ha, cikgu just letak macam ni je. Okey, dan kita tampas saja. Ha, dah jadi satu tingkat. Ha, seterusnya, cikgu cepatkanlah. Ini ha, ni dah dua tingkat. Cikgu ambil silinder tadi. Cikgu letakkan saja. Jadi yang macam tadi. Okey, ini adalah bangunan. Oh, okey. Okay, so, dah apabila kita dah habiskan semua ni, okay, akan kita nampak... susun sahaja. Ah. Ini okay, rumah yang cikgu gunakan. Hanya gunakan Lego kecil. Ha, kita ni je lah. Kita cantumkan dia. Dan kita susun. Seterusnya, inilah jalan raya. Ah ha, tadi cikgu dah cakap kan, kena ada jalan raya. Okay, oh, kita dah ada pelekat dekat okay, belakang. Kita letak pelekat. Okay. Okay, kita cuma tampal sahaja. Di tengah-tengah. Ha, di situlah jalan raya. Okay. Okay, so kalau kita bandingkan cikgu, ya. Yeah. Yang ni ya kita yang siapkan. Ya. Yep. Ah, dekat sini. So, okay. apabila dah habis a uh, meletakkan posisi untuk setiap bangunan untuk bentuk muka bumi akan nampaknya dekat sini. Ho. Oh. Okey, ni ialah a uh, yang cikgu buat terlebih dahulu. Ah, ha, cikgu cerita sikit, kita ada parking, kita ada gerai makan dan kita ada a uh, one stop center. Ha, ah, terus Okey. Sebenarnya cikgu nak minta murid pula Tolong bentangkan. Okey, cikgu nak minta Putra. Boleh kamu tunjukkan model kamu? Okey, silakan Putra. Hey. Oh, cantik. Wow. Wow, cantik sangat model Putra. Wah, wow, macam-macam ada. Okey, Putra, silakan Putra. Ah. Uh, ini adalah uh, ini model saya. Okay. Medan selera untuk uh, kebenarnya ialah untuk mudahkan mendapatkan makanan. Okay. Uh, lep, uh, lepas tu uh, kolam renang untuk kolam renang untuk tempat biada. Okay. Kalau tempat rekreasi pula untuk tempat budak-budak bermain. Okay. Dan dan padang bola untuk tempat budak-budak bermain bola. Okay, baiklah. Ha, terima kasih kasi Putra. Ha, model yang saya check rasa sangat baik. Okey, kita bagikan tepukan untuk Putra. Baik, baik. Mungkin kita ada masa lagi masa untuk lagi satu pembentangan. Mungkin daripada mana-mana murid yang nak bentangkan kepada okay. kita. Model Boleh Alisha ataupun dia? Terima kasih. Okey, kita ha. bagi dia. Allah Wow. Wow. Bangunan bertingkat ada. Okey, uh, uh, dia boleh terangkan? Saya tambahkan tempat jogging dan tempat badminton. Okey, kat situ kita ada track jogging dengan badminton. Ha, dia ni cikgu rasa dia suka bersukan sebab itulah dia tambah track jogging. Ha, ada orang kat situ. Uh, oh, Sean siap ada, ada orang. orang. Si ada orang lagi. Ooh. Okay, wow. Hebat dia. Terima kasih. <laughs> Alright. Okey cikgu sebelum kita berakhir untuk hari ini kita baiklah. nak tanya murid-murid uh, dalam talian best tak belajar subjek untuk hari ini? Best. Okey. Ya. Yeah. Okey sebelum kita berakhir cikgu cikgu nak tambahkan apa-apa uh, kesimpulan uh, daripada subjek yang kita terokai pada hari ini. Okey baiklah uh, untuk kesimpulannya kita boleh simpulkan bahawa bila kita belajar sejarah tempat tinggal ni kita dapat tahu mengenai tempat tinggal kita dan yang paling penting kita akan ada perasaan untuk jaga tempat tinggal kita. Ah terutamanya kebersihan tempat tinggal. Kita tak nak buat vandalisme ataupun conteng-conteng tempat tinggal ke. Mm -mm. Sangat cikgu minta tolong sangat-sangat murid-murid kat rumah janganlah kita amalkan sikap yang macam tu. Kita dah belajar sejarah tempat tinggal, kita jagalah tempat tinggal kita sehabis baik. Kita bangunkan negara kita, Malaysia ni. Ha, itu pesan cikgu untuk murid-murid semua. Ya, yeah, betul. Kalau nak conteng pun, kita tukar contengan tersebut kepada lakaran untuk membina model yang kita yeah, bina. betul. Seperti hari ini. Pada kertas. Ya, yeah, betul. <laughs> Jangan indik. <laughs> Alright, right. terima kasih Cikgu banyak-banyak kerana yeah, bersama kasih kita Sean. pada program pada hari ini, Teroka di Didik TV KPM. So, kepada mereka yang menonton di rumah, pastikan anda bersama kami setiap hari-hari Isnin hingga hari Jumaat pukul 11 pagi hingga 12 tengah hari uh, di... DD eh, sorry di terbuka di DD TV KPM. Kita berjumpa lagi. Bye. Bye. Oh Cikgu boleh ajar macam tak? Macam mana nak buat pokok macam ni? Boleh. Saya